UMNO mampu boleh ya memerintah negara ini di peringkat awal tanpa mengambil perhitungan kaum dan bangsa yang lain. Tapi UMNO tidak memilih itu ya, daripada sejarah dia. Malahan UMNO memilih supaya ia hanya tempat berpayung kepada semua kaum, semua bangsa di negara ini. Dan perubahan-perubahan yang telah dilakukan sebelum ini, sama ada mengharungi cabaran ekonomi, cabaran politik yang ada, beliau nyatakan UMNO bangkit sebagai parti yang semakin kuat dan tidak pudar